Assalamualaikum dan salam sejahtera. Masa tujuh bersama saya Ismail Adnan. Datuk Seri Najib Tun Razak hari ini berkata, laporan jawatan kuasa kira-kira wang negara PAC mengenai 1MDB menunjukkan RM42 bilion tidak hilang daripada syarikat itu seperti didakwa bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Perdana Menteri berkata kelemahan dan syur yang dikemukakan laporan itu akan diteliti. Tindakan akan diambil sekiranya terdapat bukti kesalahan telah dilakukan. Susulan laporan itu juga, 1MDB dalam satu kenyataan menegaskan dakwaan Wall Street Journal sebelum ini sebagai pembohongan terang-terangan. Tiada sebarang rujukan kepada siasatan jenayah diisyorkan PAC. Sebaliknya meminta agensi-agensi penguatkuasaan menjalankan siasatan terhadap beberapa bekas pengurusan syarikat. Anggota Parlimen boleh mengutarakan isu berbangkit mengenai laporan akhir PAC itu pada persidangan Dewan Rakyat akan datang. Speaker Tan Sri Pandikar Amin Mulia berkata, seperti juga laporan Ketua Audit Negara, mana-mana anggota Parlimen yang tidak berpuas hati boleh membangkitkannya dalam persidangan akan datang, memandangkan sesi kali ini berakhir hari ini. Dewan Rakyat dijadual bersidang semula pada 16 Mei. Operasi pembenihan awan OPA di Sabah dilaksanakan Jabatan Meteorologi menggunakan aset UDM pesawat C-130 yang berlepas dari pangkalan UDM Labuan pukul 11 pagi tadi. Ketua pengarahnya, Datuk Cik Gayah Ismail berkata, operasi itu tertumpu di kawasan yang mengalami jerebu, antaranya Penampang, Beaufort dan Tuaran. Kerja OPA dilakukan berikutan keadaan jerebu akibat kebakaran hutan gambut yang melanda negeri itu dan operasi tersebut akan diteruskan mengikut keperluan. Dalam perkembangan berkaitan, kes penyakit berkaitan jerebu di empat daerah terjejas, Beaufort, Kuala Penyu, Papar dan Sipitang meningkat. Menurut Pengarah Jabatan Kesihatan Sabah, Dr. Christina Rundi, Beaufort merekodkan peningkatan penyakit konjungtivitis atau mata merah, selsema dan asma dengan 310 kes dicatatkan bagi tempoh 3 hari dalam minggu ini. Di Kuala Penyu, sebanyak 61 kes sama dilaporkan. Sementara di Pahang, solat hajat bagi memohon hujan diadakan di Masjid Tepian Putra, Kuantan, Pahang. Majlis yang dianjurkan Pejabat Menteri Besar Pahang itu hadiri lebih 300 jemaah. Terus diadakan bacaan Yasin dan tahlil yang diketuai Imam Zubair Ahmad dan Imam Nuri Ali Arba'in. Nuan-Nuan yang bermaksud ramah mesra, nama yang dipilih bagi anak pasangan panda gergasi yang lahir di Zoo Negara pada 18 Ogos tahun lalu. Melalui pertandingan menamakan anak panda gergasi, sebanyak 9 nama telah disenarai pendek yang kemudian disahkan Persatuan Pemuliharaan Hidupan Liar China, PWCA. Pemenangnya Oh Tei Pek, 53 tahun, guru di Sekolah Menengah Kebangsaan Sultan Abdul Aziz Teluk Intan, Perak berkata, beliau memilih nama Nuan-Nuan kerana melihat pada sifat panda gergasi yang peramah dan lebih jinak berbanding jenis beruang lain. Sekian untuk jam ini. Lebih banyak perkembangan dalam dan luar negara menerusi Nasional 8. Assalamualaikum dan salam sejahtera.